Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana memilih channel ini yang pastinya membawakan berita-berita semasa dan sukan di dalam tanah air dan juga luar negara. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Hai, hello, selamat malam. Kita teruskan berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Muhyiddin bertemu Jokowi di Jakarta esok. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin akan mengadakan lawatan rasmi ke negara Indonesia iaitu selama 2 hari bermula daripada hari esok bagi memenuhi undangan daripada Presiden Indonesia iaitu Joko Widodo atau juga dikenali sebagai Jokowi. Perdana Menteri dan isteri Puan Sri Nuraini Abdul Rahman dijadualkan akan tiba di lapangan terbang Halim Perdana Kusuma di Jakarta kira-kira pada pukul 5 petang waktu Indonesia Barat pada hari esok. Duta Besar Malaysia di Indonesia, Datuk Zainal Abidin Bakar berkata, ia merupakan lawatan pertama Muhyiddin sejak dilantik sebagai Perdana Menteri ke-8 pada 1 Mac 2020. Sekian berita, kita jumpa lagi. Selamat malam, bye-bye.